Dengan bunyi dah tahu sedap. So hari ni aku akan buat shak syoka. Dia macam makanan breakfast dekat negara-negara timur tengah. Tapi kita orang Malaysia makan lah. Masa sok ke, buat bosa ke, teribai. Okay, kita mula. First, panaskan minyak angin. Tomel bawang olen, bawang putih dan ada menggala. Tomel sampai garing, naik bau. Dan kita masukkan canned tomato. Canned tomato ni tomato lantin lah. Kalau dia tak duduk lantin, kita panggil dia canned not tomato. Cik dah, tak lawak. Kita akan letak ampas sikit. Letak serbuk hitam putih, serbuk hitam manis. Chili flake dengan gula. Gula ni end up aku pakai dua sudu ke lah. Sebab tomato tu masam, kita nak balance lah dia punya rasa. Masak pergi kuah tu pekat. Pekat sampai boleh buat lubang lah. Lepas tu boleh pecahkan telur dalam dia. Telur ni aku nak masak sampai separuh masak aja. Kalau apa nak masak full pun boleh. Tapi kalau nak masak full, baik aku buat sampai telur. Untuk finishing dia, aku letak black pepper dengan blue cheese. Selalu orang pakai feta. Tapi kalau tak mau letak cheese pun tak apa. Jangan letak cheese leleh Melayu dah lah. Dia bukan apa, aku tak berkenan. Kalau apa nak meleleh telur ni, boleh meleleh. Tapi tu lah, nak angkat pun feel. Hey, shakshuka ni sesuai lah makan dengan roti sourdough, croissant. Nak makan nasi boleh lah.